won't care JPJ ke apa ke. Tak ada salah kau cari salah. Oh, mula-mula kau cakap tinted aku problem. Lepas tu aku tanya balik dekat kau, apa pasal pula aku bawa pergi kereta pergi kat JPJ lepas je. Apa yang and then bila aku tanya kau apa yang problem sebab aku bawa kereta pergi JPJ tak ada cakap apa-apa pun. Oh, kau tukar pula, kau kona pula. Kau cakap kawan aku bawa kereta tak ada lesen P. Walhal selepas aku, kau dah saman kereta aku tu. Kereta orang lain yang pakai kereta Vios ke apa ke tinted je yang memang tak nampak langsung. Kau boleh bagi lepas. Fuck you JPJ.